Assalamualaikum dan selamat datang di channel Cica Cici Gusa kepada anda semua walau di mana anda berada. Video ini kita akan menceritakan 6 info menarik tentang negara Papua New Guinea. Geografi Papua New Guinea. Papua New Guinea ialah sebuah negara yang berada di timur Pulau Papua, manakala Papua ialah sebuah wilayah di Indonesia dan terletak di bahagian barat Pulau Papua. Papua dan Papua New Guinea terletak di Pulau Papua dan hanya dipisahkan oleh garis sempadan antara Indonesia dan Papua New Guinea. Ibu kotanya ialah Bandar Port Moresby. Keluasan Papua New Guinea sangatlah besar, iaitu 462,840 km persegi, atau dibandingkan dengan wilayah-wilayah di Indonesia, mempunyai saiz yang hampir sama dengan Pulau Sumatera. Papua New Guinea diperolehi pada 16 September 1984. Populasi Papua New Guinea. Majoriti penduduk tinggal di kampung terpencil. Secara keseluruhan, terdapat sekitar 8 juta penduduk yang tinggal di Papua New Guinea. Tetapi, hanya kira-kira 13% di kalangan mereka yang tinggal di bandar dan kawasan bandar. Malah, di ibu kota sendiri iaitu Bandar Port Moresby, penduduk hanya sekitar 250,000 sahaja. Manakala selebihnya 7.5 juta penduduk masih tinggal di kampung dan kampung terpencil di pegunungan. Majoriti mereka masih menjalani kehidupan secara tradisional dan masih lengkap dengan budaya suku kaum. Walaupun anda tidak tahu, sekitar 40% daripada keseluruhan penduduk di Papua New Guinea masih bergantung kepada kekayaan hutan untuk makan dan bertahan. Bahasa Papua New Guinea. Negara dengan bilangan bahasa serantau terbesar di dunia. Kepelbagaian suku dan budaya di Papua New Guinea menjadikannya salah satu negara yang mempunyai kepelbagaian sosial yang paling banyak di dunia. Dan apabila menyebut bilangan bahasa serantau, Papua New Guinea diiktiraf sebagai yang paling banyak di dunia dengan jumlah menjangkau sekitar 851 bahasa yang diketahui para peneliti. Kemudian, di tempat kedua adalah negara jiran Indonesia dengan jumlah bahasa daerah sekitar 710 bahasa. Sungguh luar biasa, bukan? Negara yang paling kurang diturkai. Pada asasnya, masih banyak halangan dan kesukaran yang dialami oleh pengkaji dari pelbagai bidang dalam menerka dan menerkai seluruh wilayah di Papua New Guinea. Antara puncanya ialah ketiadaan infrastruktur pengangkutan menyebabkan perjalanan ke sana ke sini sukar dan cuaca tidak menentu dan keadaan iklim yang menyebabkan terdapat banyak kebimbangan bagi kumpulan ekspedisi walaupun terdapat ramai saintis yang percaya bahawa di hutan luas Papua New Guinea terdapat banyak perkara baru yang mungkin belum pernah ditemui sebelum ini. Mula dari haiwan eksotik dan spesies tumbuhan kepada fenomena semula jadi yang unik kepada suku kaum dalaman dengan pelbagai budaya. Sumber banyak tetapi ekonominya sukar. Papua New Guinea mempunyai potensi dan sumber semula jadi yang luar biasa bermula dari wizard galian dan bahan pelombongan hinggalah ke tanah yang subur untuk pertanian. Kemudian, melihat kawasan laut, Papua New Guinea mempunyai kawasan habitat ikan tuna yang sangat besar sehingga berpotensi untuk kekayaan maritim yang tidak kurang luasnya daripada kawasan daratannya. Bagaimanapun, semua institusi pemantau ekonomi dunia telah membuat kesimpulan bahawa Papua New Guinea adalah sebuah negara yang mundur dari segi ekonomi.
Kebanyakan rakyat hidup di bawah paras kemiskinan dan sekitar 50% daripada mereka tidak mempunyai akses kepada tenaga elektrik. Dalam beberapa tahun kebelakangan ini, pertumbuhan ekonomi hanya sekitar 3 hingga 4% yang tentunya amat mendukacitakan memandangkan potensi besar yang dimiliki Papua New Guinea untuk meningkatkan kebajikan rakyatnya. Tetapi ia telah dibazirkan. Antara punca masalah ekonomi negara yang penuh dengan sumber ini adalah jumlah eksploitasi berlebihan yang dilakukan oleh syarikat asing atas nama pelaburan. Namun, sumber ini bukan sahaja salah syarikat kerana ternyata budaya rasuah sudah berakar umbi dalam kerajaan. Fakta ini berdasarkan kenyataan agensi Transparency International. Meletakkan Papua New Guinea pada nombor 136 daripada 176 negara dari segi keterbukaan maklumat dan kewangan. Semoga Papua New Guinea dapat terus bertambah baik dan kerajaannya dapat memupuk sikap jujur di tempat kerja. Sukan di Papua New Guinea. Majoriti penduduk menggemari sukan Arabi Regency mengetahui bahawa sukan adalah salah satu perkara penting dalam budaya Papua New Guinea dan rugby adalah sukan yang paling popular dan sering berlaku pertembungan semasa perlawanan rugby antara penyokong satu pasukan dengan pasukan yang lain. Namun, kewujudan sukan rugby ini juga telah berjaya menjadi forum untuk perpaduan dan menyediakan identiti tersendiri untuk semua rakyat di Papua New Guinea. Itu sahaja perkongsian untuk kali ini. Terima kasih menonton video ini. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Jumpa lagi di next video.